kasih kepada semua yang hadir pada hari ini. Iskandar Malaysia Eco Life Challenge ataupun IMELC adalah program kesedaran mengenai masyarakat rendah karbon di kalangan pelajar, guru dan keluarga mereka. Dan ini dilakukan melalui penganjuran pertandingan secara tahunan sejak tahun 2013. Saya Dr. Munir daripada Jabatan Pendidikan Negeri Johor. Jadi hari ini kita berada di siri terakhir iaitu siri ke-6 bagi bengkel pembangunan kapasiti guru IMLC bagi sekolah-sekolah di kawasan PPD Pasir Gudang dan PPD Johor Bahru. Hari ini saya telah bersama kawan-kawan penyelaras kelas tarian untuk PPD Johor Bahru dan juga Pasir Gudang telah menerima banyak taklimat berkaitan dengan program rendah karbon, dan juga saya mendengar taklimat berkaitan dengan gangguan komuniti Iskandar Putih rendah karbon. Harapan saya semoga program IMLC ini akan dapat diteruskan pada masa akan datang untuk melahirkan generasi yang peka kepada perubahan iklim dan juga rendah karbon. Hai, saya Cikgu Intan daripada SJKC Masai Pasir Gudang. Masalah utama sekolah saya adalah dari segi pengurusan bahan kita semula dan motivasi murid, guru serta ibu bapa dalam pengurusan kita semula. Jadi program yang dijalankan oleh IMELC ini kami nampak sebagai peluang untuk meningkatkan minat dan kesedaran warga sekolah dalam pengurusan bahan kita semula. Jadi bagi pihak Jabatan Pendidikan Negeri Johor dan juga penganjur, kami mengucapkan supaya sekolah-sekolah semua dapat menjalankan pertandingan ini dengan lebih baik pada tahun ini, kerana pada tahun ini kita menjalankan sesi secara bersemuka bagi latihannya. Jadi kami harap impak kepada cikgu-cikgu lebih baik dan cikgu dapat lebih banyak pengalaman, pengetahuan untuk diaplikasikan di peringkat sekolah nanti. Jadi good luck cikgu-cikgu semua. Jadi saya harapkan guru-guru lah yang akan menjadi pemangkin ke arah memastikan bahawa anak-anak kita ini menjadi generasi yang lebih mampan. So dengan itu, sekian, terima kasih, dan saya harap sesi hari ini akan memberi manfaat kepada semua guru-guru yang saya kasihi. Sekian, terima kasih.